tegas, berdedikasi serta bersikap lebih terbuka. Itulah Dato' Rizalman Mohtar, Ketua UMNO Bahagian Bandar Tun Razak. Kru Malaysia News TV sempat menemu bual beliau berkenaan pelbagai isu menjelang PRU14 yang bakal dihadapi oleh seluruh rakyat Malaysia pada 9 Mei nanti. Dilihat sangat disenangi oleh masyarakat Bandar Tun Razak, Dato' Rizalman merupakan tokoh yang mudah didekati dan sentiasa prihatin terhadap setiap aduan mahupun permasalahan yang dihadapi masyarakat di situ. Saya budi aktif daripada tahun 1995. Memang every time pilihan raya saya adalah orang yang terang-terang. Saya akan berada di depan. So sama juga dalam keadaan hari ini. Sesiapa juga calon yang akan dikenalkan ataupun yang akan dinamakan, saya akan menjadi orang yang pertama ataupun orang yang di depan untuk membawa calon ini. Kerana matlamat saya ialah saya nak menang dengan kursi Bandar Tun Razak ini. Kerana ini merupakan satu-satunya parlimen yang mengambil nama sepenuh nama Perdana Menteri. Dan kebetulan pula ialah ini merupakan kursi yang hari ini Perdana Menterinya, Perdana Menteri sebut pula anaknya. Jadi menjadi satu tanggungjawab kepada saya untuk kembalikan kursi Parlimen Bandar Tun Razak ini bersesuaian dengan nama Allahyarham Tun Abdul Razak, yang tak sepatutnya kursi ini jadi milik pemangkang. Apatah lagi Dato' Sri Najib pula hari ini Perdana Menterinya. Jadi satu cabaran kepada saya, dan saya nak buktikan saya boleh rampas semula, dua penggal cukup kepada PKR. So bagi peluang kepada kita kali ini untuk pilihan raya 14. Ditanya mengenai penolakan tawaran Tan Sri Syarizat Abdul Jalil untuk bertanding di kerusi Parlimen Bandar Tun Razak, beliau menghormati keputusan itu dan tetap akan menyokong siapa sahaja yang menjadi calon. Apa yang penting adalah memastikan kemenangan parti dan akan sentiasa berkhidmat memastikan jentera bergerak sebaiknya untuk masyarakat. Dah dimaklumkan secara rasmi bahawa rasanya Syarizat tak bertanding di dalam kawasan, tidak dimaklumkan secara rasmi. Jadi saya tahu sama macam orang yang tahu melalui pembacaan, melalui panggilan telefon daripada kawan-kawan tadi. Jadi kemudian pada peringkat saya, saya tidak ada apa-apa perkara yang saya fikir saya perlu panik, sebab sebagai orang parti kita welcome siapa juga yang tadi. Kemudian dua hari selepas tu Kak Ijaz buat penafian untuk tidak bertanding atas perkara di kursi Parlimen Bandar Tun Razak pun saya pergi. Dia bertanding, saya pun okey. Dia tak bertanding pun saya pergi, sebab kehidupan saya. Dato' Rizalman juga menyatakan UMNO Bahagian akan sentiasa memastikan gerak kerja untuk masyarakat akan bertambah baik dan perancangan yang dirancang dapat dilaksanakan demi tanggungjawab bersama. Ialah untuk selesaikan pembangunan semula kawasan perumahan ini, kerana dia melibatkan hampir lebih kurang 6,200 buah rumah. Yang ini kalau kita tidak tangani dengan betul, saya bimbang nanti masa depan mereka akan kelam. Kalau kita tak tangani dengan betul, kerana kita yang usahakan, kita tahu perjalanan ini, dan kita harap kita dapat selesaikan sampai habis. Kerana tawaran ini saya fikir satu tawaran yang sangat besar, yang rugi kalau ianya tidak dapat dilaksanakan. Kerana kita bagi tawaran kepada 5,600 buah rumah, 850 kaki saiz, harga rumah yang kita bagi RM28,000. Umum mengetahui, imej beliau agak tercecas apabila terpalit isu penahanannya di salah sebuah kelab malam di ibu kota. Namun, melalui ujian saringan kedua, Ketua Polis Kuala Lumpur Dato' Sri Mazlan Lazim mengesahkan keputusan ujian air kencing negatif dan sekaligus ianya membersihkan kembali imej Dato' Rizalman. Insiden yang berlaku kepada saya fikir saya tak perlu jelaskan secara lanjut, kerana Ketua Polis Kuala Lumpur secara nyata telah pun menjelaskan bahawasanya saya tidak melakukan sebarang kesalahan, iaitu untuk polis ini buat kenyataan. Tetapi macam biasalah, hukuman persepsi ini adalah satu perkara yang amat sukar untuk kita selesaikan, kerana perkara tersebut ternyata imej saya terjalar, dan sebelum ni memang semua orang tahu gerak kerja saya, dan atas perkara ini saya terpaksa pulihkan imej. Walau bagaimanapun, ianya tidak menghalang saya daripada untuk tidak melakukan sesuatu. Malah saya hanya bertapa sebentar je, 2 hari je saya bertapa untuk menyelesaikan masalah. Masuk hari ketiga, saya terus melaksanakan tugas saya seperti biasa sebagai Ketua UMNO Bahagian, dan saya tidak toleh belakang, dan sehingga hari ini saya terus melaksanakan kerja. Malah apa yang berlaku tidak sedikit pun menjejaskan persiapan pilihan raya, tidak sedikit pun melemahkan semangat jentera.
mereka terus bertugas seperti biasa kerana mereka tahu, akhirnya mereka tahu bahawa saya, apa yang berlaku kepada saya ini merupakan satu perkara yang dirancang bertujuan untuk menjatuhkan dan juga merosakkan saya. Beliau juga turut mengingatkan rakyat terutamanya agar membuat pilihan tepat ketika pilihan raya nanti demi kesejahteraan dan masa depan negara terjamin di bawah pemimpin yang berkhidmat untuk rakyat. Yang apa yang akan bertanggungjawab untuk memilih pada 9 Februari 2018. Pilihan raya ini ialah pilihan raya yang akan menentukan sama ada kita nak seorang Perdana Menteri yang berusia 93 tahun ataupun Perdana Menteri sekarang yang berusia awal 60. Kita nak menentukan Perdana Menteri yang telah pun membuktikan kebanyakan agenda yang dilaksanakan untuk kepentingan rakyat ataupun Perdana Menteri yang hanya melaksanakan untuk kepentingan dia. Ada dua perbezaan. So saya harap rakyat bagi peluang kepada Barisan Nasional, bagi peluang kepada Yang Berhormat Dato' Sri Najib. Saya yakin banyak lagi perkara yang akan dilakukan untuk kepentingan rakyat. Laporan Nurul Fadilah Jami'an, Malaysia News TV.